Itulah sebuah video memaparkan, seorang lelaki telah menggunakan sebatang kayu untuk menyerang kenderaan yang dinaiki oleh pemilik dashcam. Rakaman dikatakan berlaku di hadapan Giant Hypermarket Pelintong Johor Bahru itu, dikongsikan sendiri oleh pemilik dashcam. Mengikut maklumat awal, kejadian berpunca daripada rasa tidak puas hati suspek, selepas dibunyikan horn oleh mangsa. Sebaik sahaja tiba di kawasan simpang berdekatan dengan pasaraya Giant, secara tiba-tiba suspek bertindak menghimpit kenderaan pemilik dashcam.